selamat petang kepada semua. Hari ini saya nak tunjukkan rokok selamat, iaitu electric cigarette yang dikeluarkan daripada company Ego. Cover dia entah mana dah saya buang sebab tak penting, yang penting ini. Okey, dulu saya menghisap rokok dahi 2 kotak sehari lah, kadang-kadang tu kan. Tapi kadang-kadang 1 kotak lah, malam habis beli baru. Okey, sekarang saya nak tunjuk cara hisap rokok elektrik yang telah menyebabkan saya berhenti daripada hisap rokok yang sebetul lah. Okey, tengok ya, saya hisap rokok ni. Ini punya nikotin ni. Alamak, saya angkat telefon dulu. Halo.